Assalamualaikum. Hai murid-murid tahun 3. Apa kabar murid-murid tahun 3 pada hari ini? Cikgu harapkan semua murid berada dalam keadaan sehat dan baik. Baiklah murid-murid, pada hari ini kita masih lagi melihat kepada topik yang ke-6, iaitu unit yang ke-6 berkaitan dengan panjang jisim dan isi padu cecair. Baiklah murid-murid, pada hari ini kita akan melihat standard kandungan 6.3 isi padu cecair. Jadi pada hari ini kita akan melihat yang berkaitan dengan isi padu cecair. Pada pembelajaran sebelum ini, kita telah mempelajari mengenai penukaran unit untuk panjang dan jisim. Jadi, pada hari ini kita akan melihat penukaran unit untuk isi padu cecair. Manakala standard pembelajaran adalah 6.3.1 menukar unit isi padu cecair melibatkan liter dan mililiter. Dan objektif pembelajaran, pada akhir pengajaran dan pembelajaran, murid-murid dapat menjawab sekurang-kurangnya 8 daripada 10 soalan penukaran unit isi padu cecair melibatkan liter dan mililiter dengan betul. Jadi hari ini kita akan mempelajari kemahiran menukar unit isi padu cecair melibatkan liter dan mililiter. Baiklah murid-murid, adakah murid-murid tahu apa itu isi padu cecair? Jadi murid-murid boleh buka buku teks masing-masing pada muka surat 70. Jadi kita lihat bersama-sama contoh aktiviti yang melibatkan isi padu cecair. Jadi di sini kita dapat lihat situasi yang pertama ini, seorang gadis tengah menuangkan susu kurma ke dalam satu bekas. Jadi dia nak melihat berapa banyak susu kurma ini. Jadi dia tuang ke dalam sebuah bekas, jadi isi padunya adalah sebanyak 1 liter. Jadi di sini diberikan persamaan 1 liter bersamaan dengan 1000 mililiter. Jadi isi padu cecair ini sebenarnya banyak kita gunakan secara tidak langsung, mungkin murid-murid tidak sedar dalam aktiviti seharian. Contohnya kita nak menyukat berapa banyak air yang ada di dalam sebuah bekas. Jadi kita akan menggunakan unit liter atau mililiter. Ataupun murid-murid boleh tengok dekat botol mineral, air mineral masing-masing akan ada tertulis dekat botol mineral itu berapa banyak isi padu air mineral yang terdapat di dalam botol tersebut. Murid-murid boleh tengok berapa liter atau berapa mililiter. Jadi unit untuk isi padu ada 2, iaitu liter. Jadi simbolnya adalah L, manakala mililiter simbolnya adalah ml. Jadi ini adalah 2 unit melibatkan isi padu cecair. Dan perkaitannya tadi adalah antara liter dengan mililiter. 1 liter bersamaan dengan 1000 mililiter. Dan 1000 mililiter bersamaan dengan 1 liter. Kita boleh tukar balik kepada 1 liter. Sebenarnya perkaitan ini hampir sama dengan jisim yang telah kita pelajari sebelum ini, iaitu 1 kg bersamaan dengan 1000 G. 1000 G bersamaan dengan 1 kg. Dan untuk isi padu cecair pun perkaitannya sama, iaitu 1000. 1 liter bersamaan dengan 1000 mililiter. 1000 mililiter bersamaan dengan 1
liter. Konsepnya hampir sama, cuma bezanya adalah unit. Ini adalah liter dan mililiter untuk isi padu cecair. Kalau jisim, kilogram dengan gram. Baiklah murid-murid, seterusnya kita terus lihat kepada penukaran unit melibatkan liter dan mililiter. Jadi kita lihat semula perkaitan antara liter dan mililiter. Jadi 1 liter bersamaan dengan 1000 mililiter. 1000 mililiter bersamaan dengan 1 liter. Jadi sekarang kita akan tukar liter kepada mililiter terlebih dahulu. Jadi konsepnya sama seperti yang telah kita pelajari sebelum ini. Diberikan contoh soalan. Jadi sebelum itu kita lihat apa operasi yang terlibat. Kalau liter kita tukar kepada mililiter. Jadi operasinya masih sama. Kalau dari kiri ke kanan maka kita akan menggunakan operasi darab. Jadi kita akan selesaikan contoh yang pertama. 2 liter bersamaan dengan berapa mililiter? Jadi kita akan tukarkan 2 liter kepada mililiter. Jadi liter kepada mililiter maka kita darab 1000. Jadi nombor yang diberi ini kita salin semula. Unit L jangan disalin, kita hanya salin nombor. Jadi 2 kita darab 1000. Darab 1000 sama dengan, jadi 2 darab 1000 maka kita akan dapat 2000. 2000 unitnya adalah ml kerana kita sudah darab 1000. Kalau kita sudah darab 1000 maka kita sudah menukar unit. Jadi unitnya sekarang adalah ml. Jadi macam mana nak semak? Adakah jawapan ini betul hasil darab? Kita semak bilangan sifar. Jadi sifar untuk 1000 ada 1, 2, 3. Jadi sifar untuk jawapan pun mesti ada 3. 1, 2, 3. Jadi jawapannya 2 liter atau 2L bersamaan dengan 2000 ml. Sekarang kita lihat soalan yang kedua. 10L sama dengan berapa ml? Jadi kita tukar liter iaitu L kepada ml. Jadi kita menggunakan darab 1000. Jadi 10 darab 1000 sama dengan, jadi ingat unit asal ini jangan disalin sebab kita nak tukar unit. Jadi jangan kita salin unit asal ini. Kita hanya salin nombor yang diberi. 10 darab 1000, maka kita kira bilangan sifar yang ada 1, 2, 3, 4. Jadi dekat 10 ini pun ada 1 sifar. Jadi kita kena kira sekali. Jadi kita ada 4 sifar. Jadi bersamaan dengan 10,000. 1, 2, 3, 4. 10,000 minta maaf 10,000 ml. Jadi jawapannya 10 liter bersamaan dengan 10,000 ml. Seterusnya kita lihat kepada penukaran dari ml kepada L. Kita tukar semula ml kepada L. Jadi kalau kita tukar semula, maksudnya kita patah balik pergi ke hadapan dari kanan ke kiri. Maka kita akan menggunakan operasi bahagi. Jadi, kita selesaikan contoh yang pertama. 5000 ml sama dengan berapa L? Jadi, kita bahagi di sini. 5000 unit ini kita jangan tulis semula. Jadi, 5000 dibahagi oleh 1000 sama dengan, maka di sini kalau bahagi kita boleh potong sifar. Jadi kita potong secara berpasangan. Sifar ini dengan ini dengan ini dengan ini. Jadi tinggal 5 dan 1, maka kita akan ambil nombor yang lebih besar iaitu 5. Pastikan tinggal 1 di sini, baru kita boleh terus ambil nombor yang besar. Jadi 5. Jadi apa unitnya? L. Sebab kita dah bahagi 1000. Kalau bahagi 1000 maksudnya kita sudah tukar menjadi L iaitu liter.
Jadi 5000 ml sama dengan 5L. Sekarang kita buat contoh yang kedua. Diberi 1000 ml sama dengan berapa L? Kalau di sini sangat mudah, kita tahu rumusnya 1000 ml bersamaan dengan 1 L. Jadi kalau murid nak tunjukkan langkah kerja pun boleh. Kita buat seperti biasa, 1000 dibahagi oleh 1000. Sama dengan, jadi kita potong sifar secara berpasangan seperti ini. Jadi yang tinggal adalah 1-1. Jadi kita ambil 1 lah sebab nombornya yang tinggal adalah sama. Jadi kita ambil 1. 1 apa? 1 liter. Jadi 1000 ml memang bersamaan dengan 1 liter. Kita boleh tengok balik kepada penukaran. Rumus penukaran ini ml, 1000 ml bersamaan dengan 1 L. Jadi 1000 ml bersamaan dengan 1 L. 1000 mililiter bersamaan dengan 1 liter. Baiklah murid-murid, seterusnya kita lihat kepada penukaran yang masih sama, iaitu liter dan mililiter. Jadi kita lihat, sekarang kita akan tukar liter dan mililiter kepada mililiter sahaja. Jadi kita tukar 2 unit kepada 1 unit. Jadi kita akan beri 2 liter 48 mililiter sama dengan berapa mililiter? Jadi konsepnya seperti sebelum ini yang telah kita buat. Kita akan tukar unit yang belum sama lagi. Jadi di sini 2 liter ini belum menjadi mililiter. 48 mililiter ini unitnya memang sudah dalam mililiter. Jadi kita tak perlu ganggu 48 ini. Kita hanya tukar 2 liter kerana 2 liter unitnya masih dalam liter. Jadi macam mana kita tukar? Kita rujuk balik kepada rumus penukaran ini. Liter menjadi mililiter, maka kita akan darab 1000. Jadi 2 darab 1000 sama dengan 2000. Apa unitnya sekarang? Mililiter. Sebab kita dah darab 1000, maka kita sudah menukar dia menjadi mililiter. Jadi sekarang unitnya sudah sama, mililiter. Dan 48 ini pun dalam mililiter juga. Jadi kalau unitnya sudah sama, barulah kita boleh tambah. Jadi 2000 mililiter tambah 48 mililiter sama dengan, jadi murid-murid boleh guna bentuk lazim. 2000 tambah 48, kita akan dapat 2048 mililiter. Jadi pastikan unitnya ini dalam mililiter sebab soalan minta kita tukar ke dalam mililiter. Jadi 2 liter 48 mililiter sama dengan 2048 mililiter. Sekarang kita lihat contoh yang kedua. 6 liter 9 mililiter sama dengan berapa mililiter? Jadi kita akan tukarkan yang belum unit dalam mililiter, iaitu 6 liter ini. Jadi kita tukar, kalau kita tukar, kita kena darab 1000. Jadi 6 darab 1000 sama dengan 6000. Jadi kita semak, pastikan bilangan sifar dia ada 3, 1, 2, 3. Yang ini pun ada 1, 2, 3. Sekarang unitnya sudah menjadi mililiter, kemudian barulah kita boleh tambah dengan 9 mililiter. Jadi 6000 mililiter tambah 9 mililiter sama dengan 6009 mililiter. Jadi 6 liter 9 mililiter sama dengan 6009 mililiter. Baiklah murid-murid, kita teruskan lagi dengan menukar semula mililiter kepada liter dan mililiter. Sekarang kita nak tukar 1 unit menjadi 2 unit. Jadi kita selesaikan contoh yang pertama. 4000
150 ml bersamaan dengan berapa liter, berapa mililiter. Jadi, kita telah belajar juga kemahiran ini, konsep ini sama dengan yang kita buat untuk penukaran unit jisim, yaitu kita kena pastikan ada 3 nombor di belakang. Jadi kita kena pastikan ada 3 nombor. Jadi 1, 2, 3. Maka di sini kita boleh buat garisan. Jadi nombor yang di hadapan ini kita akan masukkan kepada liter, dan baki 3 nombor yang tinggal ini kita masukkan ke dalam mililiter. Jadi jawapannya adalah 4 liter 150 mililiter. Sifar yang paling belakang ini kita tak boleh buang sebab dia ada nilai. Kalau sifar tu berada paling depan, baru kita boleh potong dan buang. Sekarang kita lihat contoh yang kedua. 2038 mililiter sama dengan berapa liter, berapa mililiter. Jadi kita akan kira dari belakang, pastikan ada 3 nombor. 1, 2, 3. Jadi kita buat garisan di sini, pemisah. Kita pisahkan dia. Jadi nombor yang di hadapan ini kita masukkan ke dalam liter. Kemudian 3 nombor di belakang ini kita masukkan ke dalam mililiter. Jadi kita lihat semula ada sifar di hadapan ini. Jadi kita kena potong, kita buang. Maka kita tulis semula jawapannya adalah 2 liter 38 mililiter. Baiklah, seterusnya kita lihat contoh yang ketiga. 1006 mililiter sama dengan berapa liter, berapa mililiter. Jadi kita akan kira, pastikan 3 nombor di belakang. 1, 2, 3. Jadi kita buat garisan. Jadi 1 yang di hadapan ini, 1 ini kita akan masukkan ke dalam liter. Dan 3 nombor ini kita masukkan ke dalam mililiter. Dan kita lihat ada 2 sifar paling depan, jadi kita boleh potong dan buang. Maka kita tulis semula jawapannya bersamaan dengan 1 liter 6 mililiter. Baiklah murid-murid, sebenarnya konsep ini seperti yang telah cikgu katakan hampir sama dengan penukaran unit melibatkan jisim. Kenapa dia hampir sama? Kerana rumus ini sama, iaitu darab 1000 bahagi 1000. Kalau jisim pun dia darab 1000 bahagi 1000. Cuma bezanya adalah unit. Kalau isi padu kita melibatkan liter, L dengan ml, iaitu mililiter. Itu saja bezanya. Kalau jisim kita guna kilogram dan gram. Tapi cara penyelesaiannya, cara menukar unitnya adalah sama. Baiklah murid-murid, sekarang adalah masa untuk mencuba. Apa yang murid-murid perlu buat setelah murid-murid faham dengan langkah kerja, dengan langkah penukaran unit sebentar tadi, barulah murid-murid menjawab soalan latihan pada buku aktiviti matematik muka surat 117. Tolong tunjukkan langkah penukaran unit kamu supaya cikgu dapat lihat sama ada kamu faham atau tidak. Kamu boleh penuhkan muka surat buku latihan kamu ini, buku aktiviti kamu ini. Kamu boleh tulis dekat ruangan yang ada dekat atas ini atau dekat bawah-bawah ini. Kamu boleh tunjuk mana-mana bahagian yang ada ruang itu, kamu boleh tunjukkan langkah pengiraan kamu. Jadi setakat itu saja pembelajaran kita pada hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi. Terima kasih.